Hello everyone, welcome back again. Okay, kita sambung dengan tajuk kita. Okay, ya, dengan Esther hari ini. Dalam lesson saya yang sebelum ni, iaitu bila saya bincangkan tentang sifat kimia asid karboksilik, saya telah bincangkan semua sifat kimia asid karboksilik sebagai satu asid, ya, kecuali satu, iaitu tindak balas asid karboksilik dengan alkohol. Okay, ya. Hari itu saya kata saya akan kita akan bincangkan sekaligus, ya, dalam tajuk ester, ya. So hari ini video saya tentang pengesteran, okey, ya, iaitu bagaimana ester tu disediakanlah, apakah bahan yang terlibat dan sebagainya lah. Okey, ya, kita lihat. Okey, asid karboksilik ni dia bertindak balas, ya. Okey, bertindak balas, okey, ya, dengan alkohol, okey, ya, untuk menghasilkan ester. So lagi senang lagi kita lihat, ya. Okey. Asid karboksilik bertindak balas dengan alkohol, kita akan dapat, okey, ya, ester dan air. Okey, ya, dengan kehadiran mangkin, iaitu asid sulfurik pekat. Okey, ya, dengan kehadiran mangkin asid sulfurik pekat. So di sini kita lihat, ya, tindak balas ni berlaku di antara asid karboksilik. Okey, ya, ini ialah formula am asid karboksilik. Okey, ya, formula am bagi asid karboksilik. Okey, ya. So kalau kamu masih ingat, ialah CnH2n plus 1 COOH. Itu yang dia orang tunjukkan dalam bentuk, apa sih kata, dalam bentuk struktur lah, nampak tak? CnH2n plus 1 COO, C double bond OO, C double bond OO, okay, ya, H dengan alkohol. Kita selalu tulis CN. Okey, ya, formula am bagi alkohol ialah ni alkohol, ya, alkohol ialah CnH2n plus 1 OH. Okey. Kita lihat. So di sini lihat, ya, dia CnH2n sama je lah, tak kisah kita gantikan M ke dengan N ke, sama saja. Okey, ya. So CnH2n plus 1 OH. Okey, ya. So maknanya tindak balas di antara asid karboksilik dengan alkohol ni lah yang dia menghasilkan ester, dan tindak balas ini berlaku secara reflux. Okey, ya. So eksperimen dia saya akan bincangkan dalam next lesson lah. Okey, ya, cara penyediaan dia kita bincangkan dalam lesson yang seterusnya. Hari ni kita specifically bincangkan tentang pengesteran sahaja, cara nak tulis formula struktur dan juga formula kimia, dan macam mana kita nak predict, ya, ramalkan dia punya raw material, bahan yang digunakan, daripada nama ester yang diperolehi. Kita lihat, ya. Saya ambil satu contoh, ya, kat sini. Lihat, ya, bila, okey, mungkin kamu mungkin kamu tak berapa faham, ya, kenapa ada R kat situ, ada yang ni semua ialah apa, ya. Okey, kita lihatlah. Okey, ya, saya ambil satu contoh. Okay, kita ambil satu contoh. Contoh. Okay, saya gunakan tindak balas di antara asid etanoid dengan etanol. Okay, ya, dengan etanol. Kita ambil, ya, asid etanoid dengan etanol. Okay, kalau kamu nak lukis formula struktur bagi kesamaan bagi tindak balas yang berlaku ni, kamu ikut cara ni lagi senang sikit. Kita lihat, ya. Kita ikut je macam ni, okey, ya. Okey, C double bond O OH. Okey, ya. Kita kisah betul. Okey, kalau kamu rasa confusing, mungkin kamu nak tulis dia punya formula molekul dia dulu pun okey juga. Okey, ya. It will be like easier for you to see lah. Okey, ya. Kita lihat. Okay, bagi asid etanoid ialah CH3COOH. Okey, ya. Bagi etanol ialah C2H5O.
OH. Nampak? Okey ya. So kita lihat ya. Kita lukis formula struktur dia. Okey. So CH3 C double bond OOH. Okey, kamu cuba bandingkan dengan formula ke atas tu. So saya kamu akan fahamlah apa yang dimaksudkan dengan R ni. Nampak tak? Ini COO C double bond OOH. Betul. Okey ya, formula kumpulan berfungsi dia. So maknanya ini yang dimaksudkan dengan R, kumpulan rantai bercabang dia. Okey. Okey, kita buat untuk alkohol pula. Okey ya, kita lihat. Okey, bagi alkohol untuk menyenangkan kerja kita, saya lukiskan OH dia di bahagian hujung sekali. Seperti yang dalam gambar rajah ni. Okey ya. So HO. Okey ya. OH ya. Okey, saya terlukis OH dia dulu. So C double bond O, sorry C H. Okey ya. Ada dua karbon C2, 5 hidrogen. Nampak C2 1, 2, hydrogen 5, 1, 2, 3, 4, 5 dan OH. Okay ya, so I hope you can see the R dia ya. Okay ya, so R dia ialah, okay, R dash dia ialah, kita lihat. Okay ya, inilah. Nampak? Can you see? Okay ya, tu yang dimaksudkan dengan R dash. Okay ya, antara bercabang dia lah. Okay ya. So sebenarnya tindak balas ni berlaku di antara kumpulan berfungsi asid karbosilik dengan kumpulan berfungsi etanol. Itu yang menghasilkan ester dia. Okay ya. So what actually happens is that, kita lihat hasil dia. Okay ya. HOH ni, maybe I use a different color pen, you can see clearly. Okay, kita lihat. Okay, I use a green color. Okay, yeah. So reaction actually berlaku di antara OH, okay ya, yeah, daripada carboxylic acid dengan H daripada alkohol tersebut. Ini yang dia dikeluarkan sebagai air. Kemudian kamu sambungkan formula daripada asid etanoid dengan alkohol tu untuk dapatkan ester dia. So kita lihat. Okay ya. So I'm drawing for, may I use the same violet color pen. Okay ya, kita lihat. Okay ya, saya lukis balik. Okay ya. So CH3. Okay, yang tinggal ialah C double bond O. Betul? Can you see that? Okay, sebab OH telah dikeluarkan. Bersambung dengan O, CC, H. Sekejap ya, saya lukis dengan betul. Okay ya, bersambung dengan bahagian yang ni lah. Okay ya. So C. Okay, masukkan semua hidrogen. Plus H2O. Okay, jangan lupa H2O tu ya. Baru dia seimbang. So, nampak tak? Can you see? This whole part. Okay ya, bahagian ni disambungkan dengan bahagian ni untuk dapatkan ester. Okay? Masih ingat lagi lesson sebelum ni saya ajar macam mana nak nak namakan ester dia kan? Okay ya? So this becomes your first name. Okay ya, ikut rantai sisi ya, rantai bercabang. Okay, so ada berapa karbon? 1, 2. So ethyl. Dan yang ni pula will give you the second half lah. Okay ya, second name. So juga ada dua karbon. So it berakhir dengan noat ya, etanoat. So ethyl etanoat. Okay. Okay, with this, saya nak extend satu lagi information ya. Kita lihat. Okay. Maybe I use a different color pen. Okay, I use it green. Okay, kita lihat.
Kamu tengok ya, etanol ni asalnya ialah daripada alkohol. Can you see that or not? Etil etanol, C12 ni ya, 12 ni berasal daripada alkohol. Okey. Dan yang bahagian depan ni, okey ya, berasal daripada asid karbosilik. So kesimpulan yang saya dapat buat ialah, kalau saya dah ada nama ester, saya boleh ramalkan raw material dia dengan senang. Ramalkan raw material dia dengan senang ataupun ramalkan bahan tindak balas lah. Bahan tindak balas, iaitu I can actually predict ya, ramalkan what carboxylic acid they use and what alcohol they use in order to come up with that particular ester. Okay, saya boleh dapatkan ya asid karbosilik yang diperlukan dan juga etanol yang digunakan untuk menghasilkan alkohol apa ester yang tertentu tersebut. Okay, I'll show you one example. Kita lihat, kita bincang satu example ya. Okay, saya ambil satu contoh lah. Okay, before that I teach you how to write the equation ya. Okay, kita lihat ya. Okay. So, saya tulis balik formula dia. Okay, CH3COOH. Okay, ya. Plus C2H5. Okay, ya. Okay. So, sebenarnya tindak balas yang berlaku tu, apa yang sebenarnya berlaku ialah OH daripada karbosilik tu bergabung dengan H daripada apa kita kata, alkohol tersebut. Lepas tu kamu gabungkan dua-dua tu untuk dapatkan ester. So kita lihat. Okay, bahagian yang pertama CH3COO, CH3COO gabung dengan sorry, CO sahaja ya, CO. Okay, CH3CO daripada asid karbosilik. Let me write again. Okay ya, gabung dengan yang dari alkohol. Okay ya, iaitu OC2H5 plus H2O. Okay ya, so this is what happens lah. Based on this, H and OH2 dikeluarkan sebagai IH2O. Okay, you boleh, you can compare the structure itself. Huh? Can you see CH3, C double bond OO, C double bond OO, C2H5, C2H5. Can you see? Okay, itu cara yang sebenarnya lah. Okay ya, tapi kita punya keutamaan kita ialah kita nak tulis persamaan kimia dengan betul. Okay ya. So mungkin bagi saya, saya rasa ni lagi senang sikit lah. Walaupun dari segi kimia dia memang salah. Okay ya, tapi it gives you what we say, easier answer lah. Sebab saya takut nanti student, apa yang kata, kamu confused sikit. Okay ya, saya ada lagi satu cara. Okay ya, saya tuliskan dia punya asid karbosilik dulu. Okay, kemudian saya tuliskan alkohol dia dulu. Okay, okay. Apa saya buat ialah, saya keluarkan OH ni dengan H ni. Okay, kemudian kamu sambung. Lagi senang sikit. Okay ya, lagi senang sikit. So you get CH3COO. Okay, terus sambung dengan C2H5. Saya takut kamu lupa satu oksigen daripada alkohol tu. So tak apa, kita suka hati kamu lah. Kamu nak ikut cara yang atas ke atau cara yang bawah tu. Tapi janji, akhir lesson kamu dapat persamaan kimia yang betul. Jangan lupa oksigen dia. Okay, is that clear? Lepas tu kamu boleh pisahkan dia. Okay, ini daripada alkohol. Okay, asal daripada alkohol kan? So etil. Ni asal daripada carboxylic acid, so etanol. Etil etanol. Okay,
So ini ialah chemical equation. Chemical equation. Okay, ya? Ataupun persamaan kimia. Okay, ya? Selalunya dalam exam dia emphasis dia ialah kepada persamaan kimia. Dia akan suruh kita menulis persamaan kimia yang betul lah. Okay. So this is the actual reaction lah. You can see how it is taken off. Kamu boleh lihat ya. OH daripada carboxylic acid gabung dengan H daripada alkohol sebenarnya. Cuma saya ikut cara ni untuk menyenangkan kamu bagi menulis persamaan kimia. Itu sahaja. But chemically it is wrong lah. It's actually involve OH and H from the alcohol. Hope you understand lah. So don't go come up with the wrong concept. Okay. Kita lihat contoh lain. Okay, saya katakanlah, okay ya, kita ambil contoh lain, okay ya. So contoh, wait, this one nanti kita buat ya. Okay, siapalah saya gunakan? Okay, saya bagi satu contoh ester. Saya bagi satu contoh ester. Katakan saya nak produce ester, okay ya. Okay, kita ambil satu contoh ester. Okay, propil butanoat. Katakanlah propil butanoat. Okay ya. So by using this method, you can actually write the equation easily lah. Okay ya. Tapi dengan syarat kamu mesti tahu formula am bagi carboxylic acid dan juga bagi alkohol. Itu penting. Okay ya. So daripada perbincangan kita tadi, okay ya. Nampak tak the second name tu dia asalnya tak, bahagian belakang tu berasal daripada alkohol. In other word, etanoat tu berasal daripada asid carboxylic. Okay, the first name tu berasal daripada alkohol. Can you see that or not? Okay ya. So the structure ini alkohol, iaitu first name dia. Okay ya. Yang bahagian depan, which is the second name, asal daripada asid carboxylic. Okay. So dengan itu saya boleh ringkaskan ya, first name dia asal daripada alkohol, second name dia asal daripada carboxylic. Itu ialah kesimpulan dia. Okey, kita lihat ya. So saya boleh ramalkan bahan tindak balas dia. Okey, I go back again to the same question. Okey, so yang ini berasal daripada asid carboxylic. Okay ya, this is the first name. Berasal daripada alkohol. Can you see? So kalau propil, maksudnya dia gunakan propanol. The second name dia, asal dia daripada asid carboxylic. Okay. So kalau butanoat, maknanya dia gunakan asid buta not. Okay, so I teach you very easy method. Kita lihat, of course kamu kena tahu formula am dia baru you boleh buat soalan ni. Kita lihat formula am bagi alkohol CnH2n+1 bagi asid carboxylic ialah CnH2n+1COOH. Okay, kita mulakan dengan asid carboxylic dulu. Tulis untuk asid carboxylic dulu. Okay ya, kamu tahu peraturan dia, asid butanoid ini ialah 4 carbon. So bila saya gantikan dalam, saya kena gantikan N sama dengan 3. Tolak 1. Sebab apa? You should know. Previous lesson saya sudah bincangkan. Sebab dia sudah ada 1 carbon dalam formula dia. So saya gantikan dengan C3. So C3H7COOH. Okay. Plus. Okay. So ini ialah propanol kan? Propanol tak ada masalah. Kamu gantikan. Kalau 3 carbon, N dia pun kamu gantikan dengan 3. Okay ya. So C3H7OH. Okay. So you choose which method is convenient for you lah. Okay ya. Either you want to follow the first one or second one, up to you. Bergantung kepada kamu. Asalkan kita dapat persamaan yang betul. Okay ya. Saya, bagi saya, saya senang lagi. Saya senang macam ni lah sikit. Okay ya. Nampak ya. Okay. So CH3COO. Okay ya.
gabung dengan C3H7. Okay. Plus H2O. So, what matters is the final answer. Can you see that not? Very easy. You can come up with any equation that you want lah. Kita boleh tulis apa saja equation yang kita nak. So, bagi nama dia, ni ialah propil. Tiga karbon kan? So, asal daripada alkohol. Propil. Okay, first, second name dia ialah asal daripada asid carboxylic. Asid carboxylic. Okay ya. So, this is, oops, saya silap tulis ya, kejap ya. Wait, saya ulang balik. Minta maaf, saya ulang balik. Okey ya, kita lihat. Nah, tak nampak lah tadi. Okey. C3H7COO. C3H7. Lepas tu saya keluarkan. Ingat ya. OH terus. H dari sini. Keluar sebagai air. Okey ya. So, plus H2O. Okey ya. So, whichever way ya. Kalau kamu nak keluarkan. Yang sebenarnya ialah OH dari sini dan H dari sini pun itu yang sepatutnya lah. Okey ya. Tapi akhirnya kita akan dapat jawapan yang sama. CH3COCO. Okey ya. Kemudian OCH3 kita sambung kat belakang. So sekarang kita pisahkan. Yang ni comes from alcohol ya. Ni asal dia daripada alcohol. So which will give you the first name. Propil. Okay ya. Dan yang ini asalnya daripada asid carboxylic. Asid carboxylic. Okay ya. So 3 plus 1 ya. Don't forget ya. 3 plus 1. 4 carbon. 4 carbon. So met at prop butanoid lah. Okay ya. So propil butanoid. Nama dia nampak. Okay ya, so kalau mereka tak bagi dia punya bahan tindak balas, kita sebenarnya boleh ya, terbitkan bahan tindak balas dia berdasarkan kepada nama ester. Kita cuba satu lagi. Okay ya, I'll do another one more. Kita lihat. Okay ya, wait lah, let me change a pen. Okay, I'll do one more example. Let us see, so beri perhatian. Kita lihat. Okay, katakanlah saya nak butil etanoat. Okey, katakan butil etanoat. Okey ya. So maknanya etanoat asal dia ialah daripada asid carboxylic. Betul? Okey ya. Etanoat ya, asalnya ialah daripada asid carboxylic. Okey, butil tu asalnya daripada alkohol. Can you see? Butanoat, the first name ah. Okay ya, daripada struktur ya. Asalnya ialah daripada asid carboxylic. Nampak tak ni? Butanoat asalnya daripada asid carboxylic. Okay ya. Butil, first name dia asalnya daripada alkohol. Okay. So, asid carboxylic yang saya kena gunakan ialah asid etanoid dengan butanol. Okay. So sekarang kita tuliskan equation dia. So CH3 etanoid kan, so N sama dengan 2. Bilangan karbon dia ialah 2. Sekejap ya. Okay, bilangan karbon dia ialah 2. So kita gantikan N sama dengan 1 lah. Okay ya, so CH3COOH. So always keep track of the number of carbon lah. Check lah. Okay ya. 1, 2. Okay, tali lah. Okay, kita lihat next one. Butanol. Butil. So, butanol, butil maknanya met at prop but. 4 carbon ya. So, C4 gantikan. Mesti tahu formula arm dia. Okay. So, we want to come up with the equation, right? Okay. As I told you, my students find it easier. Just take out the OH, just take out the H and then combine together lah. It's easier. Okay ya. Okay, what matters, apa yang penting ialah jawapan akhirnya. So, C4H9. Tapi kalau dia tindak balas kimia, akan merujuk atas ya, macam mana dia berlaku. Okay. Okay, dah tulis dah formula dia. So, senang saja. Nampak susah tapi tak sebenarnya. Okay ya.
So kita lihat cara penamaan dia. Sekali lagi saya buat ulang kaji dengan kamu. Okay, kita pecahkan after nampak COO tu, kita pecahkan dua. First name, this one comes as second name. Okay, ini asalnya daripada alcohol. So comes as the first name, iaitu 4 carbon. So butyl. Okay ya. Ini ialah 2 carbon daripada acid carboxylic. Acid carboxylic. Okay ya. So itanoat. Okay, so nama dia ialah butyl itanoat. Okay. Okay, agak panjang sikit lah hari ni. Penalangan dia 25 minutes roughly. Okay, yeah. So I've done a few examples. So you can understand. Kita akan bincangkan lagi lah dalam next video tentang penyediaan. Macam mana nak conduct experiment dia dalam makmal. Okay, bagi Esther lah. Okay, thank you very much. I'll see you in the next lesson.